السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Salam Sayyidul Ayyam Salam pagi Jumaat kepada semua pengunjung Medan Ilmu yang dirahmati Allah sekalian InsyaAllah kuliah pagi Jumaat sesi pertama kita pada hari ini akan disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Zulkarnain bin Hasan, Ketua Penerangan Dewan Ulama PAS Negeri Kelantan yang juga merupakan pengarah Yayasan Amanah Terkenali Insya InsyaAllah kuliah pagi Jumaat sesi kedua kita pada hari ini akan disampaikan oleh Yang Berhormat Datuk Ustaz Ahmad Marzuk bin Syari Ahli Parlimen Pengelola Cepat Pen yang juga merupakan Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Hadirin muslimin muslimat yang masih berada di sekitar Minda Ilmu ini Orang duduk jauh, baru sapa masih duduk beli, duduk jalan-jalan tu Bolehlah pakai mari duduk di bawah kemah yang kita sediakan pakak duduk rapat-rapat pakak duduk depan-depan rapat-rapat sikit insyaallah kita akan memulakan sesi kuliah kita sekejap saja lagi

السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين وبعده اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم Walau hawa, walau kuasa, ilah bila Allah Alaihi al Muslimin, Muslimat Yang dirahmati Allah sekalian Alhamdulillah Alaihi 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 Syukur Setingginya kita panjatkan ke hadrat Allah Subhanahu wa ta'ala Kena dengan limpah kurnianya kita diberikan kesempatan lagi untuk berada di medan ilmu pada pagi jumaat sayyidul ayyam untuk sama-sama kita ingat mengingat di antara kita semoga dengan peringatan itu memberi manfaat khusus kepada kita orang-orang yang beriman wa Ba Inna dhikra tanfa'ul mu'minin Berilah peringatan Kerana peringatan itu memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah Pada pagi ini saya akan sambung lagi Perbincangan kitab Adab orang Islam Tulisan Syekh Abu Bakar Jabir Al-Jazairi yang diterjemahkan oleh Haji Hasan bin Haji Idris dan kitab ini dikeluarkan oleh Majlis Agama Islam dan Adat Istiadat Melayu Kelantan. Buku ini uh, telah pun dicetak ulang, diulang cetak. Dulunya macam inilah buku lama dan dah ada buku baru yang berwarna kuning. Ya, tuan-tuan boleh dapatkan di Jak Parawas lepas ini. Ya. Kita dah sampai pada adab ya, adab yang ke 18 iaitu adab bermusafir. Ada dua tiga adab je lagi tak lama dah nak khatam, ya kita bacakan dulu adab yang ke-18 dan untuk makluman kita telah uh, menyinggung sedikit adab ini dalam mukaddimahnya berkaitan dengan salat musafir, jamak dan juga qasar dan hari ini kita terus masuk kepada adab-adabnya secara khusus. Ya, sebab musafir ni berlaku pada semua orang. Ya, jangan anggap perbincangan adab ni kecil ya. Persoalan adab, akhlak, ia merupakan perkara yang memberatkan timbangan amal kita di hari akhirat. Ya, adab dan juga akhlak ini menjadi nilaian manusia. Manusia melihat pada akhlak, pada adab kita. Maka ia menggambarkan kepribadian kita sebagai seorang Muslim. Ya. Tepat sebagaimana yang disebutkan oleh seorang penyair Arab yang tersohor iaitu Syauqi. Ya, pernah bersyair menyebut tentang akhlak ataupun adab. Beliau menyatakan innamal umamu al akhlaqu ma baqiyat fa inhum zahabat akhlaquhum Hanya-hanya kehebatan Sesuatu umat itu terletak pada adab dan akhlak mereka. Bila mana hilanglah akhlak daripada umat tersebut, maka hilanglah kemuliaan, hilanglah kehebatan umat tersebut. Jadi hebatnya kita terletak pada adab dan juga akhlak. Ya, berkenaan dengan musafir, semua kita pastinya uh, mengalami musafir. Sama ada musafir itu musafir yang wajib ataupun musafir yang sunat ataupun yang harus. Dan mungkin juga yang haram. Yang wajib kita nak pergi ke Mekah. Itu musafir wah? wajib. Ya, bagi setiap individu muslim wajib pergi mengerjakan haji. Nak pergi haji kena musafir. Dan untuk musafir ada adab-adab yang diajar oleh Islam. Nak menuntut ilmu wajib kita perlu menemu musafir nak pergi belajar kat universiti dalam luar negara kena musafir. Di sana ada musafir yang sunat ya untuk pergi berziarah rakan taulan ya. Ya untuk pergi contohnya melancung ya nak cari pengalaman ataupun nak melihat ibrah-ibrah ya, daripada sejarah-sejarah lampau itu dia sunat kan kita juga perlu bermusafir. Ada musafir yang harus, ya. Dan musafir yang haram tu kita tak ambil kira. Musafir yang haram tak payah beradab pun tak apa, tak ada pahala pun. Ya, musafir yang berpahala ini musafir yang wajib, sunat dan juga harus. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, saya sebut satu persatu. Ya, untuk sama-sama kita jadikan panduan. Ada 20 adab. Banyak ya, ada 20 adab. Insya-Allah kita cuba habiskan pada pagi ini. Yang pertama, sebelum memulakan perjalanan meninggalkan rumah ataupun kampung, saya ugialah dia selesaikan segala amanah dan hak-hak orang. Kerana dalam bermusafir dan berjalan jauh, kadang-kadang bertemu dengan kematian. Nah, kena beringat begitu. Ya, Uh, kita cuba bayangkan kita nak pergi Mekah lah mudah. Ya, duduk dalam beberapa minggu ataupun berbulan di sana. Kita uh, ada sesuatu yang orang amanahkan pada kita untuk jaga. Contoh, simpan duit dia ke, simpan barang dia ke. Maka sebagai adabnya sebelum pergi musafir, pulangkan balik. Ya. Selesaikan Ya, amanah-amanah yang orang titipkan pada kita. Macam Nabi, Nabi daripada Mekah nak hijrah ke Madinah. Orang kafir, orang kafir ni, kafir Mekah ni, walaupun dia tak beriman dengan Nabi, tapi dia percaya ke Nabi. Dia percaya amanahnya Nabi. Sebab tu Nabi digelar Al-Amin. Ya. Jadi harta-harta pitih apa semua mereka letak rumah Nabi Muhammad. Walaupun mereka tak beriman pada Nabi. Ha, jadi banyaklah harta-harta disipai rumah Nabi. Waktu Nabi nak hijrah, Nabi amanahkan kepada Sayyidina Ali. Ya, untuk selesaikan uh, kita kata barang-barang yang diamanahkan untuk Nabi jaga tu. Jadi eh, Sayyidina Ali lah yang pulang kembali pada empunya-empunyanya. Nabi berhijrah bersama dengan Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Itu nah, contoh bagi kita. Takut-takut nanti dalam perjalanan ke, semasa kita pergi Mekah ke, kita pergi Mekah lupa ke, mati. Bila mati, tak selesai. Nah, maka kita selesaikan awal-awal. Itu yang pertama. Yang kedua, juga sebelum memulakan perjalanan, patutlah disediakan bekalan yang halal dari segi benda dan juga harganya ha, sediakan bekalan. Ya, lah ni mudah ada banyak restoran tepi jalan. Ha, bawa pitih lah. Nah, ha, bawa pitih, bawa pakaian, bawa keperluan-keperluan kita. Ha, kalau nak bawa bekal pun tak ada masalah. Ya. Serta meninggalkan nafkah. Ya, yang juga yang cukup, tinggalkan nafkah yang cukup yang wajib atasnya seperti nafkah terhadap isteri-isteri, anak-anak dan juga orang tua. Yang ini ibu bapa. Ha, tinggalkan nafkah untuk isteri, anak dan juga orang tua kita. Jangan biarkan mereka dalam keadaan terkapai-kapai. Ya, tak tahu punca nak cari pitih mana, nak makan minum. Ha, ini kalau kita buat lagu tu kita tak bertanggungjawab. Ya? Kita bukan seorang ayah suami yang bertanggungjawab kalau kita tinggalkan anak isteri kita ya, dalam keadaan tidak ada nafkah ya nak pergi berdakwah ke nak pergi melancung ke nak pergi Mekah ke umrah ke gapo semua ada nafkah ada bekal ada rumah supaya rumah kita boleh hidup dengan selesa tu yang kedua yang ketiga bersalam-salaman mengucapkan selamat tinggal kepada keluarga ni adab ya kepada kaum kerabat kepada saudara mara dan sahabat handai serta berdoa kepada mereka ha, mana sebelum pisah tu salih dulu ya ha, ucapkan selamat tinggal ya maassalama sayonara kata orang, orang Jepun tak ha, -ha. ha, selamat maknanya selamat tinggal dan Nabi ajar kita doa. Sebelum kita nak pergi musafir, waktu kita salah dengan keluarga tu, ada doa dia. Doanya apa? Astaudi'ullah hadinakum wa amanatakum wa khawati ma'amalikum. Ya, astaudi'ukul astaudi'ullah astaudi'ullah hadinakum wa amanatakum wa khawati ma'amalikum. Kita dah baca doa selalu. Astaudi'ukumullah alladhi la tadi'u wa da'i'ahu. Okay. Yeah. Itu hak kita baca doa selalu. Tuhat ini hak ni dia ajar hak ni. Astaudi'ullaha dinakum wa amanatakum wa khawati ma'amalikum. Maksudnya, aku tinggalkan kepada Allah bagi memelihara agama kamu. Amanah-amanah kamu dan kesudahan-kesudahan amalan kamu. Ini kita serah pada Allah. Serah pada Allah untuk jaga. Ya. Orang yang kita tinggal. Manakala orang yang menghantarnya pula, orang yang ngata tu, ngata ke airport ke, ngata depan rumah, depan tangga ke, uh, disunatkan menjawab. Ya, menjawab zawadakallahu taqwa wa ghafara dhanbaka و و و وجهك إلى الخير حيث توجهت. زودك الله التقوى. Allah membekalkan anda dengan ketakwaan وغفر ذنبك dan mengampunkan dosa anda. و و و وجهك إلى الخير حيث توجهت dan mengarahkan anda ke arah kebajikan di mana sahaja anda pergi. Ha, tu doa hak dia ajar. Ha, semulat kita cuba amalkan. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Luqman qaal, inna Allah Ta'ala idza stawda'a shay'an hafizahu." Hadis rawahu An-Nasa'i. Maksudnya bahawa sesungguhnya ya Allah Taala kalau terjemah ke Arab dia inna luqman sesungguhnya Luqman Luqmanul Hakim ya berkata sesu, bahawasanya Allah Taala bila ditinggalkan kepadanya sesuatu dia akan memeliharanya ya Maksudnya bila kita serah pada Allah supaya jaga anak bini kita, jaga rumah tangga kita, kita serah pada Allah, maka Allah akan jaga. Ha, cara nak royak lagi mana? Tak adalah. Astaudi Allah dinakum wa amanatakum wa khawati ma'amalikum. bila kita serah pada Allah, Allah akan pelihara anak bini kita, rumah tangga, harta benda kita. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda yakni berdoa kepada orang yang menghantarnya. Astaudi Allah hadinakum wa amanatak wa khawatik. Ya. Astaudi Allah hadinaka wa amanataka wa khawatima amalika. Hadis rawahu Abu Daud. Ini serupa dengan hak awal tadi. Cuma hak awal tadi dhamir. Akhir tu disebut kum. Astaudi Allah hadinakum wa amanatakum wa khawatima a'malikum hak ni, dia khitabnya kepada anta ya pada anta dia guna ka gitu je astaudiullah hadinaka wa amanataka wa khawatima a'malika jadi kum ke ka ke ki ke tengok pada orang okay, hak kita nak catch tu kalau orang tino orang puai pakai astaudiullah hadinaki wa amanataki wa khawatima amaliki nah kalau ramai pakai kum kalau lelaki pakai ka ani kena ubah-ubah mengikut khitab orang okay, hak kita nak tujukan cakap kita adab yang keempat bila hendak musafir jauh hendaklah berikhtiar memilih kawan dalam perjalanan Ya, tak comel jalan sore. Ya, kena cari kena cari teman. Sekurang-kurangnya tiga atau empat orang yang layak dibuat kawan dalam perjalanan. Ya, kerana sebagaimana kata orang bermusafir atau berjalan jauh itu boleh menguji kelayakan orang. Yang ini dalam bahasa Arab perjalanan dinamakan safar kerana boleh melahirkan sifat akhlak atau tingkah laku seseorang. Ya. Ha, comel, bawa temel lah. Jangan lagi sore, takut berlaku gapa-gapa tengah jalan, eh? masalah. Ya, kereta habis minyak ke, ya, ataupun kereta punah ke, ya, bila ada saing ke, boleh kecek kira, boleh minta tolong, ha, mudah. Tapi kalau sore, takut hilang mana-mana, jatuh gaung sore-sore, tak tahu. Ha, payah. Jadi moleknya bertemel. Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau anna an-nas ya'lamuna ya min al-wahdati ma a'lamu, ma sara rakibun bilailin wahdahu." al Bukhari. Maksudnya, kalaulah manusia tahu bahayanya berjalan malam bersendirian, seorang-seorang, -so -so, okay? seperti apa yang aku tahu, nescaya tidak ada seorang pun yang sanggup berjalan malam bersendirian. Nah, terutama waktu malam, moleknya cari temel lah. Boleh lah. Takut tengah naik kereta, ada orang belakang. sudah. Ini masalah. Ha. Buat temel lah. Yang kelima. Rombongan musafir hendaklah memilih seorang ketua. Bila kita buat rombongan, ya nak buat rombongan apa ni, kakiyah apa, ada TV tu. Ha, tak kira lah rombongan ke apa pun. Umrah ke rombongan sayang-sayang kita ke. Kena latih seorang ketua. Ini sunnah Nabi. Nabi ajar. Ya? Ha, Nabi kata dalam satu hadis. Iza kharaja thalathatun fi safarin. Fal yu'ammiru aha. Fal yu'ammiru ahadakum. Atau fal yu'ammiru ahaduhum. Ya? Maksudnya. Bila satu rombongan Tiga orang keluar bermusafir hendaklah dipilih di antara mereka seorang ketua ataupun hendaklah dipimpin hendaklah memimpin mereka seorang ketua ya lantik seorang untuk jadi kepala ya yang keenam sebelum memulakan perjalanan eloklah melakukan solat istikharah ini Nabi ajar. Sebelum nak mula perjalanan, buat istikharah. Kerana Nabi SAW menggalakkan berbuat demikian. Baginda malah mengajar sunat istikharah itu seperti mana baginda mengajar ya, surah daripada Al-Quran. Ya. Bukan dikala hendak musafir sahaja tapi juga dalam segala urusan kita disunatkan istikharah. La khaba man istasyarah wala nadima man istakhara tidak akan rugi orang yang bermesyuarat dan tidak akan menyesal orang yang melakukan solat istikharah ya istikharah ni uh, hak kita biasa dengarnya nak buat pilihan ya ada dua pilihan maka ketika istikharah hendak biar amanah Allah nah kalau lepas maya tu, kita rasa tenang nak ambil hot A. Ha. Ambil hot A lah, tinggal hot B. Ha, gitu. Dan juga istiqarah ni juga untuk menetapkan hati kita. Kalau tak ada pilih hal pun. Nak tetapkan hati kita supaya bila kita pergi tu dalam keadaan yang yakin. Istiqarah juga. Dah. Hmm. Yang ketujuh. Kita kehendak melangkah keluar daripada rumah baca doa ataupun ketika nak start kereta pun boleh. Ya, baca doa bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Ah ha, tu Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Dengan nama Allah aku berserah kepada Allah. Tiada daya dan upaya melainkan dengan kuasa Allah Subhanahu wa taala. أنا بسم الله توكلت على الله. نعم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة. لا حول ولا. هذا لا حول ولا قوة. hendaklah musafir keluar pada sebelah pagi hak comelnya comel kalau kita nak nak pergi musafir jauh tolak waktu pagi ya kenapa sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Allahumma barik li ummati fi buquriha nabi berdoa ya ya Allah berkatilah kepada umatku pada hari pada pagi hari mereka ya nabi berdoa berkatilah umatku pada pagi hari mereka dan diriwayatkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selalu keluar musafir pada hari Khamis. Ini hak Nabi buat. Kalau nak musafir jauh Nabi ambil hari Khamis mula. Ya. Ha Nabi buat. Yang kesembilan. Dalam perjalanan bila kita lalu tanah yang tinggi atau mendaki anak-anak bukit hendaklah selalu bertakbir ya Allahu akbar beberapa kali kerana kata Abu Hurairah radhiyallahu anhu inna rajulan qala ya rasulullah inni uridu an usafir fa ausini Qala alaika bitaqwa Allahi wa takbir ala syarafin. Rawahu tirmidhi. Artinya bahawa seorang lelaki berkata, Wahai Rasulullah, sesungguhnya saya berazam hendak bermusafir. Maka berilah nasihat kepada saya. Maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hendaklah bertakwa pada Allah dan bertakbir bila melalui tanah-tanah tinggi. Takbir. Allahu Akbar. Ha, takbir ni syiar kita dah tak? Ha, slogan kita apa? Allahu Akbar. Ha, bukan hidup Melayu dah. Allahu Akbar. Dia sebut Allahu Akbar ni sebenarnya besar. Hebat. Kalau kita pahas, ngotilah. Kita nak semayai, kita kata apa? takbiratul ihram tu Allahu akbar ya, kita pastikan tak ada hak lebih besar hanya Allah taala sahaja hak paling besar maka kita tumpukan perhatian kita pada ibadah dah dulu masuk surat khabar cerita di jeli katanya ada seorang penore getah dia pagi gi getah ya dalam kebun dia Tiba-tiba diceritakan mari rima. Ha, rima. Mari nak terke dia. Ha, kebetulan dia katanya lah dia ni orang pah. Ha, dia orang pah. Mari rima. Tak ada muka lain. Dia nak, nak ayat apa? Bila mari rima. Dia takbir sekuat-kuat hati. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Lima, rima lari. <laughs> rima pun lari. Tapi kalau dia sebut hidup Melayu kan. Lima bagi hidup Melayu. Lagi lagi mak. Asal tak mati. lagi. Mati dia waktu tu. Ya. ya. Jadi bagus. Allahu Akbar ni. Nabi kata kalau kita musafir naik tempat tinggi, ya, pergi kat lebuh raya timur barat. Ya, pergi dekat Allah Allah ke lodging tu kan, naik tanah tinggi, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya. Ah, ha, takbir banyak. Kemudian yang ke sepuluh Bila merasa takut terhadap kumpulan-kumpulan jahat atau sesiapa jua Ya, lo ni kan Kadang-kadang kita parking kereta tengok orang apa panggil dia sebut something jalan raya kan ada. Ini something jalan raya tak kira lah orang hok nak curi ke nak buat jahat kita ke. Maka Nabi aja doa. Ha doanya apa? Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzu bika min syururihim. Ni doa apa ni? Ha, doa kunut nazil lah tak? Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzu bika min syururihim. Ya, ya Allah sesungguhnya kami pohon apalah kiranya engkau mengikat leher-leher mereka musuh-musuh kami ni dan kami berlindung dengan engkau daripada kejahatan mereka. Ha. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia pernah berdoa lagu ni. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim aw fi nuhuri a'daina wa na'udzu bika min syururihim. Ada yang ke-11. Dalam perjalanan selalulah berdoa dan memohon kepada Allah bagi mendapat kebajikan dunia dan akhirat kerana doa dalam perjalanan yakni dalam musafir adalah mustajab mustajab maksudnya doa yang dikabulkan diperkenankan Allah ya dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda salatu da'awatin mustajabatun la syakka fihinna da'watul mazlum wa da'watul musafir wa da'watul walidi ala waladih hadis rawahu tirmizi tiga jenis doa ya mustajabat dikabulkan tidak tertolak tanpa diragu-ragukan lagi nak la syakka fi hinna iaitu doa orang yang teraniaya ya orang yang dizalimi yang kedua doa orang yang bermusafir dan ketiga doa seorang bapa atas anaknya. Ha, tiga jenis doa ni. Allah tak tolak. Jadi ambil peluang ni. Ya yang pertama orang yang dizalimi, mazlum, da'watul mazlum. Doa orang yang dizalimi ni sama ada dia tu Islam ke bukan Islam, bukan Islam ke. Bila dia berdoa Allah kabul tu kita nak jangan buat zalim pada manusia. Ya. Sebab manusia tu tak kiralah Islam ke bukan Islam jangan buat zalim ke dia. Bila dia boleh berdoa, tak ada hijab. Allah kabur selalu. Ya. Nah. Sebab tu dalam hadis kursi Allah sebut. Ya. Antara bunyinya ya, inni haramtu dhulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tadzalamu ya wahai manusia sesungguhnya aku telah mengharamkan zalim atas diriku dan aku jadikan zalim haram di antara kamu haram sesama kamu maka jangan kamu saling zalim menzalimi dah ya. kita dok faham zalim ni bunuh orang kata orang Ya, buat nanya ke orang ni maknanya Tindah orang Secara zahir Tapi sebenarnya zalim ni maknanya luah Ya Kita tidak beri hak Pada orang yang Berhak Mendapatkannya, tu juga zalim Kita sekat bantuan eh? Zalim Ya Patutnya ada pihak tertentu Berhak mendapatkan sesuatu Ya mengikut peraturannya tiba-tiba kita salurkan kot lain pula tak salur pada orang itu. kita beri pada suku sakat kita pada orang hak. ada hubungan dengan kita ha, Itu tu zalim ha ni banyak berlaku dalam kerajaan lah eh pada orang hak yang mereta jadi kena hati-hati siapa-siapa yang memimpin ya bila hak itu hak rakyat ataupun hak orang hak tertentu ya mengikut peraturan bagi ke dia Jangan sekat. sebab bimbe takut berlaku uh, bala Allah Subhanahu Wa Taala sebab bila berlaku kezaliman orang tu doa doa dia tak tertolak ha, kenapa hal gitu kemudian yang kedua doa orang yang musafir ha, sebab tu bila ada orang-orang kita nak pergi Mekah ke nak pergi musafir jauh ya uh, nak pergi umrah ke Kelantan dia pakai dekat Amrah Ha, bagaimana nak buat amrah? Bukan amrah adalah Umrah. Itu ha, sebut tihak betul. Nak pergi umrah ke apa ke? Minta dia berdoa atas kabar terbaik. Lepas tu, dah siapa mekah, mesih lah. Ha, wasak ke? Ha, doa dah pergi ke abah. Minta gapa-gapa. Sebab doa orang yang musafir ni, mustajabah. Doa yang dikabulkan. Dah. Kemudian doa al-walid ala waladih. Doa bapa kepada anak. Ya, bapa maksud ni termasuk ibu lah. Ibu dan bapa terhadap anak-anak. Jadi doa kita pada anak-anak ni pasti ke jangan putus. Ya. Allahumma ja'al auladana amin as-salihin salihat Doa. Ya Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabana hab lana min ladunka dhurriyatan thayyibatan innaka samii'ud Banyak doa Quran, doa Quran ke, doa Quran ke, doa hadis ke, doa kita sendiri ke, minta anak kita jadi anak yang soleh, anak yang bertakwa, anak yang berjuang. Jangan putus doa. Mungkin hari ni Allah tak bagi, tapi Allah bagi 4 5 tahun akan datang. Atau pun Allah bagi lepas kita mati, tak kira lah Yang penting jangan putus doa. Dan jangan sebut apa-apa tak molek pada anak. Sebab doa kita bila kita kecek ya Allah dengar bapak ni. Ha. <laughs> Demikian juga guru ya, Ini nak tambahlah dari segi guru. Kita cikgu dengan anak murid, janganlah kita celupa mulut takut bila kita celupa kecek mungkut tak molek dia jadi doa pada anak murid. Mak ayah pun lagu tu, jangan kecek tak molek pada anak murid. Nak marah pun marah dengan cara molek. Ha, kan okay, orang Melayu ke? Okay? Anak degil ke? Okay? Bahasa anak tua. Ha, anak bertua. Tu doa lah tu. Nah. Ha, saya pernah dengar baru ni. Di satu masjid. Di sekolah. Pelajarnya gege. Budak-budak sekolah Biasalah gege. Nah. Dia kata mana-mana hak gege tu ahli neraka katanya. Ha, <laughs> eh hey, ahli neraka dia panggil anak murid dia. <laughs> Betul sah. Ha, ah, tak betul cara tu. Dia kena cakap, Hei ahli syurga. Nah. Tu cara kita kecek dengan anak murid. Cara kecek dengan anak-anak kita. Biar kita doa. Ha. Hmm. Pernah. Ni seorang imam besar. Masjid, masjidil haram. Imam besar masjidil haram. Huzaifi ke siapa nama dia. Ada cerita seho. Waktu dia kecil tu dia nakah. Dia nakah. Sampai peringkat satu hari tu nak nakanya dia hyper lah, hyper aktif. Hyper ke? Ha. Amok dia katanya mak dia duk bawa dulah, duk bawa air. Bawa air ke gapo gitulah. Dia langgar mak dia. Tupah habis air pun semua, tupah. Nak ide kat orang tu. Tapi mak dia ni marah dia kata, dia doa badan dia. Baso tak bekoh bekah dia kata. Gitulah lebih kurang. Dia bukan marah lagu-lagu. Mas lagu, Toto Imam Mekah dia kata. Padahal budak tu kecil lagi. Dengan sebab mak dia dok duk kecek, duk marah lagu tu. Mas Toto Imam Mekah ni. Lalah anak dia jadi Toto Imam Mekah <guluh> Jadi itu Imam Masjidil Haram. Itu sejarah dia kalau kita baca. Soalnya Toto Imam di, di Masjidil Haram. kita pun lagu beranam, tu lah. Bahasa Perdana Menteri. kita. ya, jadi Perdana Menteri anak anak kita. Oh, Wallahualam. Itu cerita lah. Kemudian yang kedua 12 Kemudian yang ke-12. Bila singgah dan berhenti di suatu tempat Singgah berhenti suatu tempat Maka hendaklah baca doa A'udhu bi kalimatillahi tamati min syarri ma khalaq Berhenti ngatuk ke orang Berhenti tipe jalan Tak ada orang tengah-tengah lembu raya tu Dengan gajah, rima, dengan jing iblis ke apa Ah, ha. Kita nak berhenti seorang ngatuk Nak bawa tak tergamak takut belaga Tak takut aksiden Berhenti lah kita Di jalan dah ya? eh? Tepat tak ada orang. Malam-malam sore pula. Ha, doa dia. A'udhu bi kalimatillahi tamati min khalaq. Aku mohon perlindungan dengan kalimah Allah yang sempurna dari segala jenis kejahatan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, tu doa dia. Mudah tak? Yang ke-13, bila rasa takut atau kesepian yang menggerunkan bila rasa takut sepi suara-suara eh rasa gerun naik bulu roma eh? kita kalau lalu tempat sunyi ke eh. ataupun kita berjalan tempat-tempat sunyi naik bulu roma ah kesik ada muka lah tu biasanya ada muka tu petua okay. bomo dia kata kalau kita masuk rumah kosong naik bulu roma gerah tu ha, ada muka lah tu ah bila ada muka tu ada doa dia. Doanya apa? Subhanal malikil quddus. Rabbul malaikati warruh. Hullil jullilatis samatu bil izzati wal jabarut. Ya. Subhanal malikul quddus. Subhanal malikil quddus. Maha suci Allah. Pemilik yang tersuci. Rabbul malaikati warruh. Tuhan bagi malaikat dan juga ruh roh ni biasanya ialah Jibril alaihi salam. Jullilatis samawati bil izzati wal jabarut engkau selubungi seluruh langit dengan kemuliaan dan kekerasanmu. Ya. Ha, itu doa dia. Subhanal malikil quddus rabbul malaikati war ruh jullilatis samawati bil izzati wal jabarut. Keempat belas, bila tidur di permulaan malam, dalam musafir itu kita tidur. Jadikanlah lengan kamu seperti bantal, yakni berbantalkan lengan tangan kamu. Ya, dan jika singgah tidur pada akhir malam, hendaklah bertongkatkan lengan dengan meletakkan kepalamu supaya tidurnya tidak begitu lena supaya jangan terluput sembahyang subuh dalam waktunya. Maknanya kalau tidur awal malam tidur sepuluh lah pakai, bantal lah. Ya, dulu mungkin bantal tak ada sebuah hari ni. ya. sekarang ada bantal pakai bantal. Kalau tak ada bantal pakai lengen. Nah. Ha, tu kalau awal malam. Kalau di penghujung malam dalam pukul 4-5 dah. dikatakan sebagai adab jangan tidur pakai lengan atau bantal. Ha, kita bertongkat. Begitu je lah. Nah, ha, bertongkat. Tongkat ni supaya kita boleh jaga. Bila bel subuh, boleh semayah subuh jumaah. Oh. Itu maksud dia. Yang ke lima belas. Bila telah hampir hendak memasuki kampung ataupun bandar tempat destinasi kita, bacalah doa. Allahumma ja lana fiha qarara warzuqna fiha rizqan halalan. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi al-madinah wa khairi ma fiha wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma fiha. Jom me doa ni. Ya? ya. Allah jadikanlah bagi kami tempat kediaman di dalamnya. minta doa supaya ada tempat kediaman. Nah, takut nanti masuk kapur, okay? orang tak bagi. Tak bagi tempat tinggal. Dah. Pernah berlaku, ni cerita sikitlah sebagai seling eh. Berlaku kepada Imam Ahmad bin Hanbal. Ya, Imam Ahmad bin Hanbal ni, ni nak cerita pasal kelebihan istighfar. Satu hari dia, hatinya tu membuak-buak. Nak pergi satu tempat. Ya. Allah lorongkan hati dia nak pergi sangat tempat tu. Tak silap saya di satu perkampungan dekat dengan kota Basrah di Iraq. Imam Ahmad bin Hanbal waktu tu duduk di uh, duduk di Baghdad. Tak silap saya, boleh rujuk balik. Jadi dia nak pergi sangat di satu tempat uh, hatinya membuak-buak nak pergi Dia tak tahu pasal apa Maka dia pun pergilah Bila pergi kampung tu Sampai waktu iso. Dia pun pergi masjid. Semaya iso. Ada masjid situ. Lepas habis semaya iso. Dia pun. Uh, Haparlah kain dia. Nak tidur. Nak berehat di masjid tu. Uh, bila dia nak jatuhkan badan dia. Tiba-tiba datang Tok Siok. Tok Siok masjid tu. Kecek dengan dia. Dia kata, Pakcik. Tak boleh tidur dalam masjid ni. Sepas sekarang lah masjid kita tak ada orang okay, tidur kan? Ha. Kecuali ada apa izin. Tak ada tidur masjid ni. Mamnok. Lalu dia pun, Imam Ahmad ni orang okay, tak kenal dia. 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 Dulu bukan ada internet, bukan ada TV, bukan ada soal khabar. Dia jalan jauh daripada Baghdad. Maka dia pun tubik. Bila tak benar, tubik lah. Tubik, tengok beranda kosong. Ha, pergi hapa kain dia dekat beranda nak tidur dekat beranda masjid. Mari pula tu siok tu dia kata tak boleh tidur sini beranda pun tak tidur. Masjid pun tak boleh. Luar masjid pun tak boleh tidur sini. dia pun dah tak boleh tak apalah. Dia lipat balik buh dalam bed dia galah bed dia jalan nak tidur mana malam ni. Ha. Pada hari tu tu imam besar. Imam mazhab ni. Imam Ahmad bin Hanbal ni anak murid Pada Imam Syafi'i ha, Dia alim doa ah. Imam Syafi'i ada mazhab dia Dia ngaji dengan Tuk Guru, Imam Malik Imam Malik ada mazhab dia Maliki, Syafi'i Mazhab Syafi'i Imam Ahmad bin Hanbal, mazhab Hanbali ha, Ni Tuk-Tuk Alim belakang Jadi Imam Ahmad bin Hanbal ni Soho, tapi di kapun tu Orang tak kenal dia, sebab tak ada soal khabar Waktu dulu dia pun berjalan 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 jumpalah dengan seorang uh, hamba Allah tegur dia awak uh, dia kata assalamualaikum jawab alaikumussalam baiklah ni nak pergi mana ni kau gadabek ni oh, saya ni musafir jauh daripada Baghdad mari sini ya uh, nak tidur malar lah, nak cari tempat tidur bas tak, tak ada tempat tidur dulu tak ada hotel hari ni maka dia pun Lelaki tadi kata tak apalah rumah saya dah kosong. Awak tidur rumah saya. Bawa pergi rumah dia. Siapa di rumah dia? Dia letak dalam satu bilik. Lalu tuan rumah dia pun dia buat kerja dia lah. Dia kerjanya ialah uh, negar roti. Jadi malam dia buat dia uli roti. Esok baru dia bakar. Jadi dia uli roti. Masa dia nak mula uli roti, nak berbuah tepung, nak berbuah hai, nak berbuah gula apa semua sekali tu. Setiap pergerakannya istighfar. Astaghfirullahalazim. Ya, nak bubuh tepung astaghfirullahalazim, nak bubuh gula astaghfirullahalazim, bubuh air, astaghfirullahalazim. Tengah huli tu tak berhenti. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah sama. Istighfar sama. So Jadi Imam Ahmad ni dia nampak daripada bilik dia tu mungkin tak ada pintu kali dia letak kain gitu je. Tuan rumah ni duk istighfar sama. So tak habis-habis. Lalu dia terfikir nak tanya. Dia pergi keluar tanya tuan rumah. Awak ni buat apa banyak sangat istighfar? Okay. Dia kata, kata Imam Ahmad, setahu saya lah orang hok okay, banyak istighfar ni. Allah akan permudah ke urusan dia. Semua yang dia nak dapat belakang. Allah perkenal ke permintaan. Dia pun kata, yo saya percaya awak kata lagu tu. Memang saya, dalam hidup saya, semua yang saya nak dapat belakang. Saya nak rumah ada, saya nak pekerjaan ada, nak anak ada, isteri comel apa semua ada belaka. Ah ada saja. Ha, ada saja hak ha, saya tak boleh lagi selama ni. Saya istighfar banyak-banyak. So lagi muga hak Allah tak perkenalkan. Lalu Imam Ahmad tanya kenapa? Saya ni nak sangat berjumpa dengan Tok Imam besar. Alim besar. Ya, iaitu Imam Ahmad bin Hanbal. Oh, Imam Ahmad padahal dia dah tu. Ha. Jadi Imam Ahmad bin Hanbal subhanallah. Maknanya sebab apa aku tergerak hati nak mari sini ni tak lain tak bukan kerana doamu, istighfarmu yang memanggil aku mari sini. Akulah Imam Ahmad bin Ham Ahmad bin Hanbal. perlu kelah dua ayat tu. Oh, ayatnya power istighfar tu. Power istighfar tu kalau kita banyak sebut Minta lah Allah ke okay. Allah ke okay. permudah ke. Okay. Jadi mana-mana di kalangan kita ni, hak ada masalah, tak selesai, istighfar banyak-banyak. Jangan 10 kali, 20 kali. Kalau boleh, beribu kali. Sebut banyak istighfar Dah? Hak tak dapat jodoh lagi, contohnya lah. Istighfar banyak-banyak. InsyaAllah lah permudah ke. Okay. tak boleh anak, nikah lama dah. Istighfar banyak-banyak. InsyaAllah lah permudah ke. Okay. Ya, segala masalah yang kita hadapi, selesaikan dengan memperbanyakkan is istighfar InsyaAllah. Okey jadi ceritanya tadi ni. Ceritanya bila keluar dan setelah selesai segala urusan. Mana kita ni? Masuk kampung tadi. Ah, masuk kampung. Bila telah hampir hendak memasuki kampung ataupun bandar ada doa dia. Allah maj'al al lana biha qarara. Kita minta bila kita masuk kampung tu ada tempat tinggal hak comel untuk kita. Ya. Ya Allah jadikanlah bagi kami tempat kediaman yang baik di dalamnya. Dan kurniakanlah kepada kami dalamnya rezeki yang halal. Dapat rezeki yang halal. Ya Allah sesungguhnya aku mohon dari engkau segala kebajikan tempat ini. Dan kebajikan apa yang ada dalamnya. Aku pohon perlindungan engkau dari kejahatannya dan kejahatan yang ada di dalam tempat ini. Ya, Nabi sallallahu alaihi wasallam selalu baca doa ini. Lah, Allahumma ij'al ja lana biha qarara Warzuqna fiha rizqan halala. Allahumma inni as'aluka min khairi hadhihi al-madinah wa khairi ma fiha wa a'udhu bika min syarriha wa syarri ma fiha. Jadi tuan-tuan mungkin tak dia nak catik ni. Ya. Nanti boleh dengar balik ya, dalam uh, Facebook Medan Ilmu ataupun beli kitab belakang ni, ngepen sikit. Ada juga kitab belakang ni. Ya, tajuknya Adab Orang Islam. Buku saya ni warna merah. Tapi kitab hak baru ni warna kuning. Ya, ha, boleh cari. Yang ke-17. Bila keluar dan setelah selesai segala urusan yang dikehendaki dari musafir kita dah selesai urus saya belaka segeralah balik ha, jangan duk merayau-rayau ya ha, orang panggil uh, duk menyimpang ke mana-mana tak payahlah ha, kecuali boleh lah nak pergi tengok filem nak pergi tengok apa mak kilau ke boleh lah <laughs> mak kilau tu memang saya galak kan tengok bagus ha, cuba kita kelate tak ada panggung ya eh? nak tengok tak boleh boleh pergi tengok luar tapi tengok tengok filem ambil pengajaran lah ya? ha, jangan duk buat muka kosih. Dan sekarang ni katanya dah masuk TV dah. Uh, pakai apa? Astro apa ni? Oh boleh tengok lah. Uh, boleh boleh, lang boleh langgan. Sebab filem Mak Kilau ni saya tengok dah lah. Tu tahu tu. Uh, Memang filem ni kalau saya kata kat filem pah lah. Mudah. Ah tu. <laughs> filem nak bagi semangat kat orang pah. Nak suruh orang Melayu bersatu. Pah amno Bersatu ni biar sepakat molek nak hadapi PRU ke-15 ni. Ya. Yeah? Ha. Kalau kita sepakat habislah PH insya-Allah. Kalah, mampu dia waktu ha, tapi kalau kita pecah, ha, masalah. Ha, Kelantan mungkin boleh lagi tapi negeri-negeri lain tu. Ha, kita doa banyak-banyak supaya semua parti-parti besar Melayu ni boleh ha, boleh bersatu, uh, tak ada tiga penjuru biar satu lawan satu belaka, insya-Allah kita boleh mengatah lagi. Yang ke tujuh belah. Bila keluar dan setelah selesai segala urusan yang dikehendaki. Dari musafirnya. Segeralah balik temui keluarga dan negeri. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "As-safaru qit'atun min al-'adzab. Yamna'u ahadakum ta'amahu wa syarabahu wa nawmahu Fa idha qada ahadukum nahmatahu ay hajatahu min safarihi falyuajjal ila ahlihi muttafaqun alayh Perjalanan musafir itu sebahagian dari kesengsaraan yang menyebabkan seseorang kamu menahan makan minum dan tidur ya maka bila seorang kamu telah menyelesaikan keperluannya dari tujuan musafir itu Hendaklah dia bersegera balik menemui keluarganya. segera balik. Dah. Yang ke-18. Dalam perjalanan balik, bertakbirlah tiga kali. Ha, ya, takbir lagi? Tak. Nah. Bertakbirlah tiga kali, seraya membacakan A'ibun ta'ibun abidun ni Rabbina hamidun. Ya, aibun, taibun, abiduna li rabbina hamidun, muttafaqun alaih. Artinya, kami balik, kami bertaubat dan kami beribadah serta kami memuji Tuhan kami. Ya, kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berbuat demikian. Ha, takbir dulu, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar tiga kali. Lepas tu sambung dengan Aibun, saibun abiduna li rabbina hamidun ya hadis ni hadis sahih muttafaqun alai yang ke-19 walau bagaimanapun katanya janganlah menuju ke rumah untuk bertemu keluarganya pada sebelah malam nanti mereka terkejut yang eloknya ialah dia mengutuskan orang yang boleh menyampaikan berita kepulangannya sebelum sampai ke rumah. Kerana ini pun sebahagian dari sunnah ataupun petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ah, ini lagu mana nak buat ni? Dah. Ha ya? ni mungkin zaman dulu, zaman-zaman Nabi. Masa tu bukan ada telefon, bukan ada apa dia handset handphone sebab kita dah learn ni. dah ni kita jauh-jauh lagi nak siapa. Kita telefon dah dah. Uh, kita tengok kita punya map. Google map tu ataupun uh, kita punya uh, orang ke apa ni? apa? Ha, ah, wazir. Apa cik wazir? Apa <laughs> cik wazir tu? Ah, uh, lagi setengah jam nak sapa. kita pun telefon. kita ni on the way dah ni. Setengah jam lagi sapa lah. Ha, sedialah makan air, minum air, kopi ke. Tak. Nah, itulah mungkin masuk kita lor ni. Kalau zaman Nabi tak ada muka alat-alat lor -alat -alat ni. Maka dia minta uh, utuskan seseorang pergi royak nak sapa dah. Nah, tapi sekarang ni kita ada kemudahan. Uh, royak awal-awal suruh get ready sambut kita. Gitu. Ya. Yeah. Kemudian yang ke-20 kalau perempuan ini peringatan pada muslimat eh? muslimat dikata, hendaklah musafir uh, perjalanan satu hari, satu malam ataupun lebih maka tak boleh musafir tanpa disertai oleh mahram mahram ni orang okay, yang eh? hari nikah dengan dia jadi ha, eh? sebutan mahram ni kena betul eh. Orang Melayu orang Kelantan kita muhrim muhrim. Ha. Muhrim ni maksudnya orang yang sedang berihram. Hak pakai ihram tu namanya muh muhrim. hak kata orang yang haram nikah dengan kita namanya mahram. Ayah kita, adik kita, abang kita, pak saudara kita itu namanya mah mahram bukan muhrim. Ha. Sama juga kita kalau orang puai mati kita kata Allah yarhamah. Neh. Hak laki Allah yarham, hak puai Allah yarhamah. Siapa ajalah lagu tu <laughs> Allah yarham tak apalah hak laki. Semoga Allah murahmati Neh. Tapi Allah yarhamah ni tak ada dalam bahasa Arab. Ya. Ha? Allah yarhamah ni kita tambah marbutah di belakang yarhamah tu. Yarhamah ni fi'il mudhari'. PN dia tak boleh sambung dengan tamar buta. Ya? Nah. Ha, tak kena cara. Jadi Allah Ya tak selalu guna dah. Apa ni dah? Nak guna Al-Marhumah. Gitu. Hak laki Al-Marhum. Hak puai Al-Marhum. Al-Marhumah. Cuma Kelantan ni dia istimewa sikit. Dia tak sebut Allah Ya Tak sebut Al-Marhumah. Gemuloh katanya. Ha -ha. Hak laki ke puai apa? Gemuloh. Kau? Kau hak puai ada nama lain? Ha, gemuluh belaka dah. Ha, gitulah. Tak apa tu bahasa Kelantan tapi nak nak doa almarhum ataupun almarhumah. Ha, isim masuk dengan tamar butuh boleh. Almarhum ni isim. Saya so, lagi nak sebut bahasa Kelantan, bahasa bukan bahasa Kelantan ni, bahasa bahasa buku ni. Kadang-kadang kita tengok poster, tengok apa apa banner sebut tak betul juga. Du'afa. Ya bantuan untuk du'afa. Tapi dia tulis du'afat. Buh. Ta maftuhah pula belakang. Untuk jamak mu'anah salim. Du'afat. Ha, tak ada kalimah du'afat. Eh. Ingat molek tu. Ha ada, ha adanya du'afat. Hamzah belakang. Eh. Ataupun kalau aku Melayu, koma datah tu duafa jamak pada dhaif dhaifun dhaifani duafa jamak taksi dia tak ada jamak maanas halin itu eh nah. jangan sebut duafat tak betul duafa dengan hamzah jadi hak tadi ni hak kita baca ni siapa uh, isu ialah uh, mahram nah, mahram bukan muhrim neh sebut nama mahram nah, muhrim tu bodohlah dalam ni buat tu sapu lah tu jadi, kalau cerita nak pergi Mekah, pakai ihram aku ni muhrim. <laughs> orang yang sedang berihram. Jadi di sini dia kata orang Tino, dia tak lagi musafir lebih daripada satu hari melainkan bersama dengannya mahramnya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la tahillu limra'atin tusafiru masirata yawmin wa lailatin illa ma'aha illa ma'adhi mahramin alaiha muttafaqun alaih tidak harus tidak harus ni haramlah tidak harus bagi seorang perempuan bermusafir satu hari satu malam ataupun lebih melainkan bersama dengannya mahramnya ha dah boleh muslimat nak musafir lebih daripada sehari semalam kena ada mah mahram. Jadi hak ni ada perbahasan lah. Cuma hak zahirnya hak ni. jelas hak ni. Semua lain badannya biar ada mahram. Ha, ataupun saya nak bagi kelonggar kemudahan sikit bagi perempuan hak katakanlah tak ada lah mahram ayah meninggal dah. Nah, boleh. Kalau buat haji pun dia kena ada an ustiqat. Wanita-wanita yang diper, dipercayai. Mana cari teman beberapa orang wanita yang dipercayai yang boleh menjaga memastikan keselamatan dia. Jangan keluar sore. Dia ada teman wanita yang boleh dipercayai atau yang boleh jaga keselamatan dia. Ah ha, tu berkenaan dengan orang orang perempuan. Jadi muslimin muslimat yang dirahmati Allah, kita dah sampai di uh, ke penghujung kuliah. Ada 20 belaka adab-adab ni dan saya sarankanlah kepada semua kita termasuk saya Marilah sama-sama kita beramal dengan sunnah ya dengan apa yang diajar oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kerana kita semua tidak terkecuali kita akan bermusafir dan bila kita bermusafir ikut cara nabi insya-Allah kita akan mendapat ganjaran yang selayaknya ya daripada Allah Subhanahu wa taala Akhirnya saya ucapkan selamat uh, berhijrah dalam arti kata sebenarnya. hari ni penghujung dah 28 Muharram ya ah mungkin esok lusa masuk bulan baru pula Muharram tu safar dak jadi sebenarnya bulan Muharram ni saya sarankan pada diri saya tinggallah moga-moga hak haram tu ya sebab al-muhajir man hajara ma nahallaahu anhu orang orang yang berhijrah sengotinya ialah orang hak tinggal apa yang Allah larang ya Gapo orang lagi dari semua sudut lah. Dari sudut politik orang lagi tinggal. Dari sudut ekonomi hak hari-hari tinggal. Dari sudut rumah tangga hak hari-hari tinggal. Eh, makan minum hak hari tinggal. Perangai hak buruk tinggal belakang. Kita ambil hak molek-molek. Hak Nabi aja, ya. Termasuklah musafir cara Nabi ni. Ya. Itu merupakan perkara yang dia ajar. Dan kita berhijrah maknanya tinggal hak tak molek hak hari. Ambil hak Nabi. Ajar سمعت أن أي من بر والله تعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر hadirin sekalian. Demikian tadi kuliah pagi Jumaat sesi pertama kita pada hari ini yang telah disampaikan oleh Al-Fadil Ustaz Zulkarnain bin Hasan, Ketua Penerangan Dewan Ulama PAS Negeri Kelantan yang juga merupakan pengarah Yayasan Amanah Terkenal YTK. Insya-Allah kuliah pagi Jumaat sesi kedua kita pada hari ini akan disampaikan oleh Muhammad Ustaz Datuk Ahmad Mazuk bin Syari Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama yang juga merupakan Ahli Parlimen Pekalan Cepat. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم والف بين قلوبهم لو انفقت ما في الارض جميعا ما الفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم ولكن الله ألف بين <قُلُوبِهِم> Alhamdulillah pertama sekali kita sama-sama merafakkan syukur pada Allah Ta'ala Kerana pada pagi ini kita dapat bersama-sama dalam majlis ilmu <coughs> yang menjadi tradisi kita orang Kelantan ni tiap-tiap minggu kita berhipung di Kota Baru ni semenjak zaman arwah tok guru lagi untuk hadir kuliah pagi Jumaat. Ambo lama benar dah tak mari kuliah sini. Kebetulan pagi Jumaat ni, hari Jumaat ni hari kerja. Hari kerja adik boleh lupa Terjaya. Jadi hari ni ambil peluang sekali untuk sama dalam kuliah. Suara pun tak ada. <tuh> tak berapa sedap suara ni. Macam-macam. Nyakit Sesemualah demailah. <tuh> Para hadirin dan rahmati Allah Ta'ala sekalian. Ayat yang membaca tadi Allah Ta'ala sebut wa alafa baina qulubihim dan dialah yang mendamaikan yang menjinakkan hati-hati manusia. Lau anfaq tama fil ardi jami'ah. Kalau sekiranya engkau membelanjakan semua harta yang ada di atas muka bumi ini untuk satu tujuan iaitu bagi mendamaikan antara manusia menjinakkan hati-hati manusia yang bertelagah Nescaya kamu tidak akan mampu walaupun belanja habis harta atas muka bumi ini. Walakin Allah alafa baina qulubihim. Tetapi dialah Allah yang kalau dia nak dia boleh buat sekelip mata saja manusia yang bermusuh itu boleh didamaikan dan hati-hati manusia itu boleh dijinakkan. Ayat ini para hadirin sekalian memberi pengajaran kepada kita bahawa hati-hati kita ni sebagaimana disebut baina asabi ar-rahman hati kita ni berada pada jemari jari jemari Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang bersifat dengan Ar-Rahman. Atas Tuhan aja. Kalau Tuhan nak balik hati kita jadi baik, kita jadi baik. Kalau Tuhan nak balik hati kita jadi tak baik, jadi tak baik. Kalau hati kita ni Tuhan balik jadi berdamai, jinok dengan rakan-rakan kita, kita jadi baik, jadi tidak bermusuh. Sebab tu antara benda yang paling kita kena minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala ialah kita minta supaya Allah Taala jinakkan antara hati-hati kita ni. Dan Nabi mengajar kepada kita doa. Hadis yang diriwayatkan oleh Abi Daud Al-Hakim dan juga yang lain-lain Al-Imam Az-Zahabi kata hadis ni hadis sahih. Kata Nabi dalam doa dia Allahumma alif baina qulubina wa aslih zata bainina wahdina subul salam wa akhrijna min adh-dhulumati ila nur ila akhiril hadis. Kata Nabi, Ya Allah, Ya Tuhan kami, engkau jinakkanlah di antara jantung hati kami. Dan engkau damaikanlah persengketaan dan permusuhan di antara kami. Dan engkau tunjuklah kepada aku jalan-jalan yang sejahtera, jalan-jalan yang selamat. Dan engkau berilah hidayah kepada aku. Keluarkanlah daripada aku, keluarkanlah aku daripada kegelapan kepada cahaya dan petunjuk. Hidayah Allah subhanahu wa ta'ala. Ini kita kena minta dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana nikmat perpaduan, nikmat persaudaraan ini satu nikmat yang sangat besar. Yang daripadanya lah lahir banyak kebaikan kepada orang-orang Islam. Permusuhan tidak ada satu kebaikan pun. Walaupun kita menggerakkan permusuhan, peperangan sampai perang dengan tujuan yang baik. Tapi akhirnya dia memberi banyak keburukan kepada manusia. Sebab tu bila kita bangun semaya malam, kita biasa semaya doa iftitah kita wajah tu wajah lillazi wal arda hanifa muslima sapa Waktu bangun kiamul lail, kita kena ubah doa sebagaimana Nabi ajar. Doa iftitah. Banyak riwayat sebut أنت أغنيا كي تكنسبو بل ادعو افتتاح اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون اهدني لما اختلف فيه من الحق بإذنك Inna ka tahdi tasha'u ila siratim mustaqim. Adik ha, dia kena ubah sikit. Bila kita bangun mulai, tidak dah doa iftitah tu sebagaimana kita doa biasa. Ada riwayat yang Nabi ajar kepada kita suruh berdoa seperti tadi. Gapa dia maksud dia? Allah marabba jibril. Wahai Tuhan. Ya Allah. Tuhan kepada malaikat Jibril. Wa Mikail dan Tuhan kepada malaikat Mikail wa Israfil dan ya Allah Tuhan kepada malaikat Israfil fatir as-samawati wal-ardh yang mentadbir yang memenuhi langit dan bumi alim al-ghaib syahadah Tuhan yang mengetahui perkara yang ghaib dan perkara yang nyata Alim al-ghaibi wa shahada. Anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi akhtalifun. Engkau lah yang memutuskan. Perselisihan di antara hamba-hambamu. Ihdini lima khtulifa fihi minal haqqi biiznik. Dan berilah petunjuk kepada aku. Kepada jalan yang sebenar. Jalan hidayah Kamu. Dengan izin engkau ya Allah. Innaka tahdi man tasya'u ila siratin mustaqim. Kerana sesungguhnya engkaulah yang memberi hidayah dan petunjuk kepada sesiapa sahaja yang engkau kehendaki. Bangun malam-malam kita minta itu. Nabi ajar kepada kita suruh minta lagu tu. Minta dengan Tuhan dalam perselisihan apa sekalipun Allah Ta'ala beri hidayah Petunjuk kepada kita supaya kita pilih jalan yang betul Minta dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala Tiap-tiap malam Begitu juga doa-doa yang lain Waktu kita bangun solat malam ini Banyak riwayat-riwayat mengajar kepada kita soal perpaduan Soal minta supaya Allah Ta'ala Kekalkan kita di atas jalan yang benar Ini gambaran kepada kita Kita boleh ambil Bahawa di antara masalah besar manusia Khususnya orang Islam Semenjak daripada zaman Nabi Sapa lah zaman Sapa Kekhemak ni Itulah masalah dia Masalah perpecahan Dia bukan senang nak bawa soal perpaduan ni. Sebagaimana Tok Guru jadi Presiden kita dok sebut semua seruan kepada perpaduan. Inilah matlamat dia. Karena kalau kita baca sejarah, di antara sejarah bermulanya perpecahan di kalangan umat Islam ini, apabila berlakunya pembunuhan Osman bin Affan radhiyallahu anhu. Sedina Uthman dibunuh. Selepas daripada Abu Bakar dibunuh, selepas daripada Umar dibunuh. Sedina Uthman dibunuh. Dan pembunuhan itulah yang menjadi titik kepada perpecahan di kalangan umat Islam. Tuan-tuan kena baca buku yang ditulis oleh Tok Guru Haji Adi, Khalifah Khulafa Ur-Rashidin ada sejilik jilid mula-mula dia tulis pasal Abu Bakar kemudian pasal Umar Osman, Ali pak Khulafat ur ini buku ni masih lagi baru dan tentu yang kena baca buku ni supaya kita faham kadang-kadang payah -kadang kita nak mencorak hala tuju dan masa depan kita ni kerana kita tidak baca sejarah kalau kita baca sejarah bagaimana berlakunya pembunuhan Osman yang mengheret kepada peperangan di antara sahabat dan orang Islam yang menyebabkan sahabat-sahabat terbunuh maka kita berasa takut untuk bermusuh kesekian kalinya. Tapi bila kita tak faham semua benda ni tak ada pilihan raya tu kita mudah kokok mana trik ni kita tanding sorang. Tak ada apa-apa kita umum Bila dia umum nak tani sorry, arti dia nak balah. Bila balah ada hutung ke tak? Tak ada. Bapa tak ada. Membaca sejarah. Sebab tu kita siapa ke learning, kita tidak pernah waktu ubik kata kita kokok mana trik ni. Sorry, sorry. Kalah, kalah. Benar kau benar. Tak ada masalah. Tak ada. Kita duk ajak lagi. Kita duk seru lagi supaya kembali bersatu. Ini bukan nak cakap soal politik saja tapi aku nak sebut kalau kita baca buku cerita Khulafa' al-Rashidin Umar, gedebe-gedebe Umar ni mati kena bunuh. Adil-adil Umar dalam pemerintahan ni mati kena bunuh. Banyak pembaharuan yang dia bawa. Tapi ada juga orang okay, tak puas hati. Ini ujian dan cabaran kepada kita. Begitulah juga pembunuhan Osman Yang dikatakan semua peperangan yang berlaku Di antara orang Islam Perang saudara selepas daripada itu Adalah berpunca daripada pembunuhan Osman Muhibuddin Al-Khatib Seorang Begin. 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 Begin darah yang tumpah selepas daripada peristiwa pembunuhan Osman itu dosanya ditanggung oleh pembunuh Osman. Karena daripada situ sahabat berbeza pendapat sehingga mengheret kepada berlakunya huru hara siapa berlaku perang. Osman dibunuh pada musim haji ketika umur dia 90 tahun lebih dah. Isteri dia Nailah bintu Farafisah. Dikerak jari dia oleh pembunuh. Dalam rumah dia. Dan dia, waktu dia mati itu, dalam keadaan dia berpuasa, sedang membaca Al-Quran. Dia Quran yang dia baca tu tumpah darah di atas Quran. Amba pernah pergi ke Uzbekistan, tengok satu muzium di Uzbekistan tu, Siapa lagi Quran milik Osman Yang ada darah, kesan darah dia pada Quran tersebut Tuan-tuan boleh pergi Kalau pergi Uzbekistan, pergi melawat muzium Yang ada sipir Quran Serinah Osman mati dibunuh Darah dia tupuh atas Quran Serinah Osman seorang yang warak Lembut Sahabat-sahabat Nabi yang lain Cuba nak pertahankan dia Ali bin Abi Talib Hatta anak dia. Al-Hasan bin Ali. Hatta sahabat Al-Mughirah bin Syu'bah. Untuk pertahankan Sina Osman. Dan sahabat-sahabat yang lain. Muawiyah bin Abi Sufyan. Berjumpa dengan Osman. Muawiyah ni duduk jauh, duduk di Syam. Dia kata dia nak kirim bala tentera untuk kawal rumah Osman. Sina Osman tak bagi. Walaupun rumah Sayyidina Osman dikepung oleh pemberontak. Ada riwayat kata 3,000 orang pemberontak kepung rumah Osman. Sayyidina Osman tak bagi. Kerana Sayyidina Osman tidak mahu kalau ada orang nak pertahan, jaga, kawal rumah dia. Ada satu puak pemberontak mari nak memberontak. Maka akan berlaku peperangan di kalangan orang Islam. Sayyidina Osman tak sehid. Dia kata tak apalah apa dia nak marah, nak taguh, ke, nak likung rumah ke. Nak buat apa biar ke dia lah. Kata alis Sejarawan, kenapa Sena Osman pilih begitu? Sebab Sena Osman, dia sendiri pun boleh jadi tak suka orang nak masuk rumah dia sampai tahap bunuh dia. Kenapa berlaku pemberontakan? Kerana ada seorang yang bernama Abdullah bin Sabah. Abdullah bin Sabak ni dia nyama jadi orang Islam. Dia keturunan Yahudi mari daripada Yaman. Dia daripada Yaman. Pergi ke Madinah dia hasut. Dia pergi ke Mesir dia hasut orang Islam. Dia pergi ke Syam dia hasut orang Islam. Dia pergi ke Madinah dia hasut orang-orang yang ada di Madinah. Supaya benci kepada Osman. Dengan difitnah macam-macam. Kata Sena Osman ni mendahului Bani Umayyah. Sena Osman ni latih anak-beranak dia. Tidak berlaku adil dan sebagainya. Walaupun Sena Osman dah jawab dah. Tak erah. Supaya kita ni tak cakap jawab. Jawab kau tu dia teh kau ni. Jawab kau tu dia gomor kau ni. Jawab masalah air dia betah kau tu pula. Dalam Facebook gitu, dalam dalam Whatsapp macam-macam. Begitulah sunnah yang dilalui oleh para sahabat radhiyallahu taala anhum ajma'in. Sena semua dah jawab dah tak betul belaka tuduhan tu. Kerana itu kempen daripada Abdullah bin Sabak yang daripada Abdullah bin Sabak ni lah lahirnya kumpulan syiah Sampai ke hari ni. Bapak dia siapa Abdullah bin Sabak? Ramai orang Islam telah terpengaruh wilayah-wilayah pemerintahan Islam terpengaruh dengan gerakan Abdullah bin Sabah. Ini kita kena beringat. Dia pala pengak lagu ini ada semua. Dalam mana-mana sejarah dia ada. Kerja dia apa? Kerja dia untuk memecah belahkan di kalangan orang Islam. Kerja dia untuk memporak perandakan, menghuru harakan negeri dan negara orang Islam. Dalam negara kita ada juga. Dia masuk kaca institusi agama. Dia bawa pahaman-pahaman yang pelik. Semata-mata kerana tujuan. Untuk menyesakkan orang Islam dan menghuruharakan negeri umat Islam. Abdullah bin Sahabat buat kerja lagu gitu. Dan dia ada kumpulan pengikut dia. Walaupun Orang yang membunuh Osman tu dikatakan nama lain. Tapi setengah ahli sejarah kata sebenarnya Abdullah bin Sabak dah digunakan nama lain. Ada riwayat kata dia masuk, dia bunuh Osman dan dia potong jari isteri Osman, Nailah binti Farafisah. Dan dia pijak-pijak Al-Quran. Ini bukan orang Islam ni. Akhirnya bila Osman dibunuh, negeri orang Islam selama 40 hari tidak ada khalifah. Puak-puak Abdullah bin Sabak ni, waktu dia hasut orang Madinah. Dia kata, kita kena buat gerakan, jatuhkan Osman. Jangan bimbing, alik belakang kita ni ada orang hebat-hebat. Termasuk Sedina Ali duduk sekali dengan kita. Dia, kata. Ha, dia jual nama. Dan dia jual nama Talhah Talha ni seorang sahabat Nabi Al-Ashurul Al Al mubashirun Bil Jannah. Yang dijamin syurga oleh Nabi SAW. Dan seorang lagi Az-Zubair. Dia kata tiga-tiga orang ini, ini semua duduk sekali dengan kita. Tak puas hati belakang Kak Osman. Talha nafikan. Az-Zubair nafikan. Sedina Ali nafikan. Tapi kalau kita baca buku riwayat syiah, Memang dia tulis tiga orang ni terlibat konspirasi membunuh Osman. Tak ada pada zaman Zainal Osman kena bunuh. Siapa Allah ni pun ada percaya lagu tu lagi. Sebab tu kata Maulana Ali Hasan An nadawi dalam kitab dia Al-Murtada mengisahkan tentang Ali. Dia kata bila Serina Ali ambil jadi khalifah dalam keadaan sangat payah. Orang duk kecik kena kena kopi dalam WhatsApp, dalam Facebook kalau jamel lon ni lah. Orang kata, "Ai aku dengar pembunuhan Osman ni Ali terlibat." Tiba-tiba Ali diangkat jadi khalifah. Boleh kita bayar lagu mana? Supaya kita lah ni kecek-kecek lagu mana? Tu okey tu gini. Orang tu gening, orang ni gini. Orang ni gini. Menteri itu gini, malam menteri itu gini. Macam-macam kita dengar. Nak betul payah. Sebab tu Allah Ta'ala beri peringatan kepada kita. Lakna Allah bagi orang yang menyembunyikan fakta dan kebenaran. Tambah pula orang yang mereka-reka fitnah. Allah Ta'ala lakna. Allah Ta'ala lakna. Innal ladzina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab ulaika yal'anuhumullah wayal'anuhumul la'in. Sesungguhnya orang yang menyembunyikan kebenaran setelah selepas datangnya kebenaran daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mereka itu dilaknat oleh Allah. Dan dilaknat seluruh makhluk Allah langit dan bumi yang melaknat illalladzina tabu malaikat orang-orang yang bertaubat dia bertaubat dia kabar we salah silap tak kena alik kawal kecek lagu tu mula tak kena alik kawal tulis lagu tu mula tak kena kawal kecek tak pu hati mula tak kena wa aslihu tu tak terima taubat dia kalau setakat dia bertaubat dengan Allah Taala seorang diri dia kena betul semula hak salah kerana dia tu. Wa dia kena terangkan semula hak betul lagu mana, hak mula dia kecek tu salah. Fa atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Barulah Allah Taala terima taubat. Sebab tu jangan jaga-jaga mulut kita. Sebab tu Nabi kata, "Fahal yakubbun nas ala wujuhihim finnat illa hasaidu alsinatihim au kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam banyak muka-muka manusia ni dihumbankan ke dalam neraka akibat daripada dosa lidah-lidah mereka abang tu kalau kita nak forward nak wasak nak tulis nak gapo nak kecek wa ima kedai kopi pak 5 orang apa sebab 4-5 orang dengar tu kalau tak betul dia pergi sebar pula kedai kopi lain sebar pula sebar pula Akhirnya berlaku fitnah tuduhan yang tak betul kepada manusia. Dia kena karam mari semula tu hak mana tak betul tu. Berpucuk daripada dia. Baru tu dia terima taubat. Itu nah, maksud ayat tu. Abdullah bin Sabak memang dia berniat jahat. Bila Sena Osman dibunuh, Ali terpaksa menanggung, ambil tugas sebagai khalifah dalam keadaan orang Islam berpecah. Dalam keadaan pemberontak ramah berada di Madinah. Pemberontak ni ramah di Madinah. Daripada mana? Daripada orang-orang luar yang masuk kerja ladang di Madinah. Madinah ni lada, lada, lada kurma, lada tamah. Ramah di kalangan sahabat-sahabat Nabi ni. Yang ada kebun-kebun tamah ni ambil orang luar kerja. Pada kita ni lah ambil bangla. Ha, buat masuk orang luar Indo kerja kelapa sawit lah bergabung. Kalau kita ingat kepada pembunuhan Omar, Omar sendiri dibunuh tu oleh orang Abu Lu'lu'ah, orang Parsi, Majusi, agama Majusi bukan agama Islam. Dan Abu Lu'lu'ah ini adalah merupakan pekerja kepada Al-Mughirah bin Syu'bah. Seorang okay, sahabat Nabi. Kejalah dia. Waktu subuh. Waktu subuh muka dulu tak ada lapu sebab jamin kita learning. Gelap. Umar tengah jadi ti'imain sembang subuh. Abu Lu'luah ni mari tikal. Umar rebah. Sahabat awal jadi makam balik belakang ni duk tunggu, gua nak tak begak geri. Baca bodok. Seno mengatakan akal anil kalb, aku digigit oleh anjing. sebenarnya dia ditikam oleh Abu Lu'luah. Lalu Sayyidina Umar selepas daripada itu meninggal, mati. Dibunuh oleh siapa? Pendatang-pendatang orang ramah ni duduk di Madinah. Dia puak-puak pekerja-pekerja luar ni lah yang menyokong gerakan pemberontakan untuk bunuh Osman pula. Batu Sayyidina Umar kata aku Daripada dulu lagi aku tidak suka kepada orang yang terlalu ramah orang luar mari ke Madinah ni. Sebab tak kenal siapa. Itu ha, tu kita pun kena beringat. Kadang-kadang uh, masuk Tok tubik-tubik pun ramah uh, Rekod masuk ada, rekod tubik tak ada Apa khabar boleh kat kenal dia Ah, eh? uh, tapi amu sebut ni tak bukan pak kita. Ah, uh, tak boleh kata pak kita. ah, uh, saya Siti. Amu sebut ni di di negara-negara lain, planet lain. Sayyidina Muhammad kata aku tak suka Kepada orang luar yang di Madinah Bila Sayyidina Osman dibunuh Sahabat berbeza pendapat Ali jadi khalifah dalam keadaan sangat payah Pemberontak ada Dalam kawasan Madinah Ada di kalangan sahabat Yang pergi jumpa dengan Ali Antara Talhah dan Az-Zubair Dua orang sahabat pakat besar Sahabat ni ada pakat juga Bukan pakat apa nama ni menteri ke menteri kanan ke perdana menteri dak nama dia tu besar bapa nama besar kerana dijamin syurga antaranya Talha dan Az-Zubair pergi jumpa dengan Sayyidina Ali nubayyuka ala an taquma hududallah aku berbayaah kepada engkau wahai Ali dengan syarat kamu kena laksanakan hukum kisos bunuh orang yang membunuh Sayyidina Osman oh, tegah sahabat ni. Ali kata kepada Talhah dan Az-Zubair. Aku tidak terlebih jahil daripada engkau terhadap hukum daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Aku pun tak jahil kata Ali. Tapi bagaimana kita nak buat dalam keadaan tengah tak tahu siapa yang bunuh Osman. Sebab Osman tak bagi masuk dalam rumah, tak bagi pertahankan dia. Siapa yang bunuh kita tak tahu. Bukan aku tak si bunuh balah orang yang bunuh Osman. Tapi siapa? Dalam keadaan negara orang Islam huru hara ni lebih baik kita tangguhkan dulu. Kita damaikan dulu di kalangan orang Islam ini. Kita selesaikan dulu masalah pemberontakan yang ada dalam kawasan Madinah ni. Dan negara-negara orang Islam. Ibn Sa'id al-Khuzai kata, mengapa Sayyidina Uthman ni pilih untuk tidak pertahankan diri? Sebab dia ingat kepada ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, "La'imbasatta ilayya yadaka li taqtulani ma ana bibasitin yadiya bi'aqtlak inni akhafu Allah rabbal alamin." Ini kisah anak Nabi Adam, hak perang siapa bunuh-bunuh. Allah Ta'ala rakamkan dalam Al-Quran. La'im basatta ilayya yadaka li taqtulani ma'ana bi ba'asitin. Yadiyya li aqtulak. Inni akhafullah rabbal 'alamin. Kalau sekiranya engkau hunuskan pedangmu untuk membunuh aku. Nascaya aku tidak akan menghunuskan pedang aku untuk membunuh kamu. Kerana aku takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab itu dia memilih untuk tawakal kepada Allah. Muawiyah kata nak tolong, nak atas bala tentera. Osman kata tak payah, aku tawakal kepada Allah. Ada riwayat kata dia sebelum kena bunuh dia bermimpi jumpa dengan Nabi. Dan dia pesan kepadanya Abu Bakar dan sebagainya. Supaya dia bersabar dan dia akan berbuka puasa bersama dengan mereka di syurga. Ha. Orang lain ni tak pakar dah mimpi-mimpi dengan Nabi ni. Jumpa ya terus tu. Ada masalah saya lak tabi, tanya Nabi. Lagi mana Rasulullah ni nak besar lagi mana? Zaman sahabat Nabi dulu, sahabat-sahabat ni siapa perah. Mati-mati ke diri. Tak ada Aisyah tu. Aisyah yang pimpin bala tentera tak raja royak. Saat ni Nabi mari tengah-tengah duduk tanah eh, Nabi mari royak. Kena pakat turut dia lepas salib dia betul. Padahal dia bini Nabi. Orang Allah ni bisa habis pada tu nak weh. Kita pun pening lah. Lagu mana ni? Siapa tahap boleh jumpa ada masalah selok tabi tanya Nabi lagu mana? Bila kita tanya dia. Dia kata Adakah benda tu mustahil? Bagi Allah Ta'ala Untuk bui Kejadian tu berlaku Betul tak mustahil Tak mustahil kalau tu nak bui tanah pohonnya Untuk memusah king Betul. tu tak mustahil Tapi mana tempat yang berlaku? Yang berlaku mana? Kalau kita bahas mustahil tak mustahil Tak mustahil berlaku lah bagi Tuhan Tak ada ni? Tanah wah Pandai, tu tubik musaikil mustahil ke tak mustahil tak mustahil ke Tuhan nak bagi tapi berlaku ke tak imkanul imkanul la kemungkinan berlaku adalah bukan bermaksud pasti akan berlaku oh cerita lah ambo nak sebut cerita bagaimana berlakunya gerakan yang tak puas hati kepada tindakan Osman ini, tindakan Ali ini, di antaranya Talhah dan Az-Zubair. Tadi dia berjumpa dengan Ali, dia kata, Nubai'uka ala antaku mahudud Allah. Aku berbaya'ah dengan engkau dengan syarat kamu kena bunuh. Pembunuh kepada Osman. Bila Ali jawab lagi tu nak tangguh dulu. Talhah dan Az-Zubair. Pergi minta izin dengan Ali nak pergi buat umrah. Pasal apa buat umrah? Sebab Aisyah. Umul mu'minin duduk Mekah tak balik lagi buat haji. Sebab dengar ceritanya, Aisyah pun ada rancangan dia sendiri. Lalu Talha dan Az-Zubair pergi ke Mekah. Jumpa dengan Aisyah. Bicar, nak ni? Di kalangan negara-negara Islam sudah berpecah. Ada yang minta supaya Khalifah Ali segerakan pembunuhan Osman itu dituntut balas. Sini Ali pula kata nanti dulu. Kita pertanian dulu. Ha, supaya Allah ni lah. Dan mereka dah betul dah bila lagi nak kerak tanya orang. Okay? Dah itu kan? Bila lagi? Ya kita ada tiga orang yang menteri kolek-kolek. Tak ada lalu-lalu. Timbalan menteri ada lima orang. Ni je. Menteri ada berapa? 30. Lepas tu pula Raja tu duduk gini. Jatuh hidup ke mati? Hidup ke mati? Ha? Sore mati. Ali pali magri. Patok terbaru ni pula hilang pula sore. Ah lepas tu lagu mana? Jadi kita nak buat lagu mana? Jadi ni perbezaan pandangan. Kita dengar wah Ketua kita lah Ketua kita kata kohor dulu Sinali kata nanti dulu Kita selesai ada masalah-masalah lain Aisyah bila duduk di Mekah bersama dengan Kumpulan orang Islam Dikatakan 3,000 orang capo pula dengan Talha dan Azubai Az Dua orang yang dijamin syurga Sahabat yang pakat besar tadi Ada tiga pandangan Dia kata pertamanya kita balik ke Madinah kita cari pembunuh Osman dan kita perangi mereka di Madinah. Sebab di Madinah ni ramai juga kumpulan pemberontak. Pandangan kedua kata kita pergi ke Syam. Syam ni kerana Muawiyah pun ada rancangan juga nak rigat pembunuh Osman. Pandangan ketiga kata kita pergi ke Basrah. Basrah ni sebab kumpulan pemberontak dan ketua pala pengak pembunuh kepada Osman ini dikatakan lari ke Basrah. Akhirnya Aisyah dengan Talhah Az-Zubair. Tiga orang ni dah bawa bala tentera. Pergi ke Basrah. Serina Ali dengan bala tentera ni sudah keluar ke Basrah. Sudah mulai. Bertemu di sana. Dalam perjalanan nak pergi ke Basrah. Aisyah yang memimpin bala tentera tiga 3,000 orang kalau tak silap. Sapa satu kampung. Aisyah ni kena salak ke anjing. Lalu Aisyah kata, aku rasa aku kena klik. Sebab aku pernah dengar Nabi SAW sebut, Ayatukun, ayatukun tambahu kilabil haw'ab. Sapa satu tempat nama haw'ab? Dekat mata air Bani Amir. Aisyah disalah oleh anjing. Dan Nabi pernah sebut kepada Aisyah. Di kalangan kamu isteri-isteri aku ni ada yang akan disalah oleh anjing di perkampungan Hawab. Jadi Aisyah ingat pesan Nabi itu. Sapa itu dia kena salah. Mana gama-gama bini Nabi ni dia lah hak Nabi sebut tu. Itu amaran daripada Nabi. Suruh balik. Lalu Az-Zubair kata tarji'in tarji'in la'allallahu yusliha bainal muslimin atau kama qala nabi sallallahu alaihi wasallam Aisyah kata dia nak balik Zubair kata kalau kelik wahai ummul mukminin boleh jadi dengan sebab usaha kita rigat pembunuh Osman ni orang Islam ni oh, Muawiyah lah orang di Syam, orang di Basrah, orang di Madinah akan bersatu semula beri bai'ah kepada Ali kerana pecah ni sebab beza pendapat nak bunuh selalu ke kau, kau nak tangguh dulu. Ah ha, tu yang beza Nak gigat selalu ke kau, kau nak tangguh dulu. Lalu az kata boleh jadi dengan sebab usaha kita ni wahai ummul mukminin akan menyebabkan negara umat Islam akan bersatu semula. Lalu Aisyah tak jadi nak klik. Padahal dia teringat dah hak Nabi pesan ke dia. Di kalangan kamu ni akan disalah oleh anjing di hawab. Itu peringatan, warning daripada Nabi kepada isteri-isteri dia. Ramai isteri Nabi waktu tu tu pakat nak join dengan Aisyah. Ha, tapi akhirnya semua tarik diri, Aisyah pergi seorang. Bila siapa ke ha Basrah. Sayyidina Ali dapat tahu Aisyah mari dengan bala tentera. Lalu Sayyidina Ali kata, kita kena pergi pantau pergerakan bala tentera yang Aisyah bawa. Anu Ali Hasan Al Hasan bin Ali. Sahabat Nabi Al Mughirah bin Syu'bah. Dan ramai di kalangan sahabat-sahabat lain kata, jangan kita biarkanlah Aisyah dengan bala tentera dia. Sahabat tanya kepada Ali, nak suruh pantau pergerakan Aisyah ni nak buat apa? Ali kata kali dia serah kita, kita pertahankan diri. Kali dia tak serah, tak ada kita tengoklah sebab Ali khalifah waktu tu. Ali sebagai khalifah ketua. Jadi sudah pasti Ali nak jaga perdamaian di kalangan orang Islam. Nak kawal pergerakan hal ehwal negara sudah pasti Ali pantau. Tapi anak Ali tak setuju dia kata tak payah Kerana aku pernah mendengar kata Al-Mughirah bin Syu'bah. Aku pernah mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut "Satakunu fitan" akan berlaku fitnah. Al-qa'idu fihi khairum. Orang yang duduk lebih baik daripada orang yang berdiri. Dan orang yang berjalan lebih baik daripada orang yang berlari. Ila akhiril hadis. Nak tunjuknya. Orang yang paling kurang terlibat dengan konflik ni dia lah yang paling baik Nabi ajar kepada kita. Kata Nabi SAW, Satakunu fitan, Al-qa'idu fihi khairun minal-mashi, Wal-mashi Satakunu fitan, -qa fi qaim wal qaim mashi wal mashi akan berlakunya fitnah kata nabi orang yang duduk lebih baik daripada orang berdiri duduk daripada berdiri lebih baik orang duduk orang yang berdiri lebih baik daripada orang berjalan orang berjalan lebih baik daripada orang yang berdiri. Bunga tahu bunga. Takut orang kelati tak tahu bunga. Berlari. Tapi ada orang lagi kalau Duduk lama kalau Dia tu bik jogging peta-peta. Dia ajak saya dia. Mari kita berunggah. Dia nak, dia nak bercengkat Kelantan. Nak bercengkat luar tapi bunyi Kelantan. Mari kita pakat berunggah Dia tu. Tapi Ali menolak pandangan sahabat ni supaya jangan tubik pantau kumpulan Aisyah. Akhirnya Ali atau wakil untuk berunding dengan pasukan Aisyah. Dua orang wakil dihantar. Osman bin Hunaif dan juga Imran bin Husayn. Dua orang ni pergi berunding. Jumpa dengan Aisyah. Tanya Aisyah juga gapo mari ni Aisyah kata orang seperti aku ini tidak akan berjalan melainkan dalam pengetahuan anak-anaknya Aisyah tu ummul mukminin mak kita mak bagi orang mukmin kita semua ni ibarat anak-anak dia orang Islam di zaman itu yang keluar bersama Aisyah tahu bahawa pergerakan Aisyah Aisyah jawab lagu tu bahasa orang dulu-dulu sedap penuh dengan simbolik Lalu kata Aisyah kaum yang jahat telah mencemarkan bumi Nabi sallallahu alaihi wasallam Khalifah orang Islam yang tidak bersalah telah dibunuh Maka Aisyah membacakan ayat Al-Quran la khaira fi katsirin min najwahu illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bainan nas tidak ada kebaikan pada bisikan-bisikan manusia itu. Melainkan yang menyuruh kepada kebaikan. Dan melainkan yang menyuruh kepada kebaikan dan bertindak dengan perkara yang benar. Dan mendamaikan di kalangan orang-orang Islam. Sebab tu tujuan aku mari ni kata Aisyah. Aku nak riga orang bunuh Osman. Nak bunuh balah. Akhirnya orang-orang yang orang tak puas hati kepada pembunuhan Osman ni berasa legok. Orang Islam boleh bersatu semula. Tu tujuan dia. Lalu dua orang yang tadi balik pula jumpa dengan Ali. Ali Atta pula. Seorang so, sahabat lain. Atta wakil pergi ni biasa. Nama dia Al-Qaqqa'a bin Amir. Huh? Ini nama sahabat-sahabat. Bila di atas, pergi jumpa dengan Aisyah. Tanya lagu mana strategi nak buat, nak rigak pembunuh. Kepada Osman. Kata al ah. Di Basrah ni, tempat Umul Mu'min duduk duduk dah ni. Ada seorang suspek. Yang bernama Hurqut bin Zuhain. Adakah Umul Mu'min dengan bala tentera hari ni boleh rigak Hurqut bin Zuhain? Lalu Aisyah kata, payah nak igat dia pasal apa? Dia dilindungi oleh kabilah dia. Hari ni kita belajar sejarah. tuan kena tengok molek ni. Pasal ada orang nak sipu rujung tu. Kena dengan molek. Takut ralik, pelik-pelik bunyi. Sebab Tok Guru tulis buku Khulafat ur tu, Pak Al khalifah ni, melihat kepada kepentingan kita ni kena baca juga sejarah. Oh jangan duk nakis saja. Kalau nakis saja mudah. Sejarah melibatkan fakta. Aisyah kata susah nak rigat Hurqut bin Zuhail. Kerana dilindungi oleh kabilah dia. Lalu kata Al-Qaqqa. Begitulah juga Khalifah Ali. Bukan mudah nak rigat. Kalau rigat dia seorang. Kena perai sebuti kapur. Kena perai sebuti negeri ni. Jadi serahkanlah keputusan strategi nak tangkap pembunuh Osman ni kepada khalifah. Kata Al-Qaqqaq. Lalu Aisyah pun setuju. Tanya kepada Talhah setuju. Tanya kepada Zubir setuju. Kita pakai dok dah lah pakai surah ke khalifah. Selesai. Bikir siari itu selesai. Abdullah bin Sabak Ingat ada Abdullah bin Sabak tadi yang menjadi pengasah kepada Syiah ni. Dia berada dalam pasukan tentera Ali selama 2,500 orang bersama dengan dia pada waktu tu. Dia tak puas hati dengan keputusan hak musyarak tengah hari tadi. Ini buat kita pun kadang-kadang lagu tu juga. Tak puas hati keputusan hak AJK Masjid, dia tobit gomong tu email luar. Tak puas hati keputusan hak dalam parti dia, dia gomong ke luar. Tak puas hati kacak dalam musyarak. Dia tak puas hati. Dia ada agenda. Dia ada niat jahat dia. Akhirnya Abdullah bin Sabak ni bicara sama pokok dia nak buat lagu mana. Ha, pokok dia kata malam ni kita bunuh Ali, kita bunuh Aisyah, kita bunuh Talhah, kita bunuh Zubair. Kita bunuh belakang. Kata Abdullah bin Sabak cadangan ni tak pakar. Kalau kita hanya ada 2,500 orang, kita bunuh Ali, kita bunuh Aisyah, kita bunuh Zubair, maka dua-dua kumpulan tentera nak bersatu, pakat bunuh kita berlaku. Tak jadi. Lalu Abdullah bin Sabak buat lagu mana? Bila Sapa tengah malam, dia pergi serai pasukan Aisyah. Tadi baru pakat berdama molek, Berjumpa molek gele kita di pidah petisi gak peluk menangis berapa dah. Ala ah, ni nak tani solo pula. Contoh misal dia tak kata ke siapa-siapa. Ah mau cuba contoh. Nak lawan pulak Kelantan. Pakak pulak dengan apa-apa tak pakak. Nak buat Islam lebih baik daripada kita buat di Kelantan. Islam lagu mana? Bekecek pun tak patut. Ai nak bekecek. Nak buat Islam. Dah. Bahasa-bahasa budak kata bekecek pun tak patut. lagi gitu. Akhirnya Abdullah bin Sabak malah dia geser apa Aisyah. Aisyah terkejut. Dia kata Ali damainya palsu. Lalu dia geseran pula puak Ali. Dia pergi cocok. Pada hadiah kepala pengaknya. Dua-dua kumpulan ni damai dah. Bersepakat dah, ada MOU dah, ada piagam dah, ibaratlah ni. Tiba-tiba, dia cocoh buat Ali, dan dia cocoh buat Aisyah, akhirnya berlaku pertempuran. Sejarah yang sangat sedih di kalangan para sahabat Nabi. Pergi sama sendiri. Talhah bila berlaku, saat berlaku peperangan, dia nampak senyap. Sahabat-sahabat lain, kumpulan Aisyah ni pergi tanya dengan Talhah. Sebab apa pun nampak senyap. Lalu talha kata, Kunna wahida ala siwana. Dahulunya kami satu tangan untuk lawan musuh-musuh Islam. Sekarang ini kami terpaksa ibarat dua bukit yang akan bertembung. Dua bukit besar, kumpulan tentera yang besar, puluh-puluh ribu tentera ini akan bertembung sama sendiri. Sedih tuan-tuan. Sedih. Kalau kita baca sejarah ni, kita baca sahaja kita titik air mata. Kerana lihat tu lihat ni ada sahabat Nabi yang disebut, yang dijamin syurga. Ali Khulafa Ur-Rashidin. Talhah dijamin syurga. Az-Zubir dijamin syurga. Aisyah Ummul Mukminin Isteri kepada Nabi. Tapi boleh berlaku pertempuran. Bila selesai perang, yang dipanggil sebagai Perang zaman. Lalu Ali bawa kuda dia jalan ke medan perang. Ali tengok mayat Talhah Sembaya atas tanah. Lalu Ali turun sapu muka dia. Ali kata, "Ya Aba Abdullah, ya Aba Muhammad, يعزني أن أراك مجدولا تحت نجوم السماء إلى الله أشكو عجزي وبجري إلى الله إلى الله أشكو عجزي عجزي يا ليتني كنت مت قبل هذا عشرين سنة سَرِينَ علي وهي عبد الله wahai طلعها Sangat sedih aku melihat keadaan engkau dibunuh di bawah langit bintang-bintang langit Kepada Allah aku mengadu akan kelemahanku Alangkah baiknya kata Ali kalau sekiranya aku meninggal 20 tahun sebelum daripada tarikh ini Ali kata alangkah baiknya kalau aku mati sebelum ni aku tak terlibat dengan perai saudara ni. Ali sedih. Dalam keadaan dia sedih tu mari seorang sahabat Ali, tentera Ali mari. Ya Abul Hasan. Ubashiruka bi qataltu Zubair. Wahai ayah kepada Hasan, Alilah. Aku beri khabar gembira kepada engkau. Kerana aku telah berjaya membunuh Az-Zubair dan dia bawa pedang Zubair. Sahabat Nabi, Talhah Zubair dua-dua mati dalam pengganjaman. Ali paling tengok ke dia. Ali kata ubasyruka Kabinah Aku beri khabar gembira kepada engkau. Engkau akan dimasukkan ke dalam neraka. Padahal tentera dia ni. Lalu tentera Ali tadi kata, Kok mana pula aku pergi ni untuk pertahanmu. Aku bersama dengan tentera mu. Kata Ali, Aku pernah mendengar Nabi SAW sebut, Bashir Qatala bin Safiyyah bin Nar. Berilah khabar gembira kepada pembunuh Ibnu Safiyyah. Ibnu Safiyyah tu Az-Zubair, mak dia nama Safiyyah. Ubash Bashir qatala bin Safiyyah bin Nar. Berilah khabar gembira siapa-siapa jumpa dengan pembunuh Az-Zubair ini bahawa dia akan dimasukkan neraka. terkejut orang yang bunuh Az-Zubair sebab Nabi ayat dah siapa-siapa bunuh Zubair ni sesek beri lah khabar gembira merayaklah dia buat nganyilah kalau kita buat nganyi orang masuk dalam kita buat nganyi oh, sedak dia macam-macam lah kita buat nganyi dia kan? tak boleh sebenarnya buat nganyi lagu tu tujuh darat tapi orang ni ni bahasa kiasah Ubashiruka bin Nar kata Ali. Sebab Nabi kata mu akan masuk neraka sebab mu bunuh Zubair. Zubair tu siapa? Zubair tu sahabat Nabi yang Nabi saya. Dia dijamin syurga oleh Allah Ta'ala. Tapi Zubair duduk sebelah Aisyah. Akhir sekali Aisyah ambil apa nama Ali ambil Aisyah dan Ali kumpul muslimat-muslimat di kalangan orang Islam pada waktu tu Iring Aisyah buat balik ke Madinah. Buat balik ke Madinah. Selamatkan Aisyah balik ke Madinah. Dalam perjalanan balik, Aisyah menangis. Basuh baju dia. Dan Aisyah kata, Alangkah baiknya kalau aku mati, Sebelum daripada berlakunya perang Jamal. Berpuluh sahabat mati dalam perang tersebut. Walaupun Aisyah keluar tu dengan niat yang baik, untuk menegakkan hukum Allah. Nak cari pembunuh kepada Osman. Tapi kita kena beringat. Dalam perbalahan kita, dalam permusuhan kita ni. Kalau kita nak baik je, ada orang yang anti-establishment dia panggil. Puak-puak orang jahat, tak suka tengok orang yang baik. Dia akan cocok pula. Yang sentiasa meniupkan api permusuhan. Sebab tu macam-macam lah ni. Kumpulan tu kata kau kumpulan ni, ustaz tu kata kau ustaz ni, dalam tu kata begitu begini, begitu begini, buat gerakkan tu, buat gerakkan ni, macam-macam. Walaupun Nabi mengajar kepada kita. Supaya kita minta dengan Allah Ta'ala. Kalau kita musuh dengan orang pun, biarlah permusuhan itu kerana Allah dan diridai oleh Allah. Kalau kita baik, baik bukan kerana Allah. Allahumma laka aslam tu. Kita bangun tu, kita malam, kita doa. Wabika aman tu. Wa alaika tawakkal tu. Wa ilaika anabtu. Wa bika khasam tu. Ya Allah, kepada engkau aku menyerah. Kepadamulah aku beriman. Kepadamu aku akan kembali. Wabika amantu wabika khasamtu. Kepadamu aku serahkan segala penghakiman keputusan. Kepadamu lah aku minta supaya aku bermusuh. Kalau aku bermusuh pun kamu kena tolong aku. Tuhan nak tolong orang bermusuh ni. Kerana kerajaan Allah subhanahu wa ta'ala bersama dengan prinsip perjuangan yang dia bawa. Jangan musuh kerana tamak kepada kuasa. Jangan musuh belau, kerana nak solo, nak sorai tomp atau nak panggil. Orang Islam dalam sejarah bukan mudah untuk berdamai. Tetapi permusuhan di kalangan orang Islam dalam sejarah tidak ada satu pun yang menguntungkan kepada orang Islam. Sebab itu kita kena suruh kepada perpaduan, perdamaian. Kita baca cerita ni bukan kita mengkritik Para sahabat kerana kita orang ahli sunnah wal jamaah kena pegang mulut kita daripada kata macam-macam kepada sahabat. Sebab sahabat ni diredai oleh Allah Subhanahu wa taala kita boleh tentu. Jangan jadi macam puak Syiah. Ada yang mengkafirkan sahabat-sahabat Nabi. Apabila selesai berlakunya perang Perang Siffin, eh, perang pera Jamal, Berlaku pula perasaan Akhirnya berlaku pula pembunuhan Ali. Hasan bin Ali pergi jumpa dengan ayah dia. Hak ni lah ayah hama besar dah. Tak payah tu be. Hak hama besar. Bila tu be orang cocok berlaku perasaan. Sudah perasaan mati-mati ke diri. Baru kita tahu. Oh sebenarnya orang tengah cocok. Ini pun orang tengah. Ini main cocok. Ini orang tengah. Sebab tu kita kena usaha kepada perpaduan, kebaikan. Supaya Islam mendapat manfaat yang banyak. Lalu, Ali balik ke Madinah. Dan akhirnya lahir puak khawarij. Panjang cerita. Kena baca sejarah. Kena baca. Jangan hidup menakir saja. Baca sejarah. Kena baca sejarah. Mereka tidak kita tak faham. Sebab sejarah ni banyak dimasuki oleh unsur-unsur pengaruh syiah. Dia tulis itu berdasarkan kepada kandok kumpulan syiah. Ha, dia bawa cerita tu akhir sekali kita nampak cerita ni ai. Jahatnya Muawiyah, betulnya Ali Ali ha tu padahal semua sahabat Nabi belaka, betul belaka. Syurga belah, kau sahabat Nabi radhiyallahu taala anhum ajma'in. Lalu bila Ali dibunuh oleh puak-puak khawarij, Setengah orang faham bahawa lepas Ali, lepas Ali itu Muawiyah. Bukan Muawiyah cerita sebenarnya. Hasan dulu jadi khalifah ganti Ali. Lalu Ali, Hasan bin Ali ni ambil kuasa Sementara dan dia serah kuasa ni kepada Muawiyah. Hak tu cerita sebenarnya bertepatan dengan hadis Nabi SAW. Nabi satu hari duduk atas Nabi tengok kepada cucu dia Hasan. Nabi kata inna bani hadza sayyidun. Fala'allallah ay yusliha bayna yadayhi. Fala'allallah ay yusliha bain bi yadayhi Min al muslimin. Fi'ataini min al muslimin atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi satu hari di atas mimbar dia tengok kepada Hasan. Nabi kata sesungguhnya cucu aku ni akan jadi sayyid. Sebab tu keturunan nabi ni kita panggil sayyid, sayyid. Akan jadi pemimpin. Dan di tangannya lah Allah akan bagi anugerah mendamaikan dua kumpulan orang Islam yang berperang. Bila ambil jawatan khalifah daripada ayah dia, dia serah kepada Muawiyah, orang Islam jadi baik. Kalau tak puas hati siapa kala ni, puak khawarij dengan puak syiah. Sebab tu puak syiah ni, kalau bulan Muharram baru ni dia puja sangat Husin. Husin, Husin bin Ali, Husin bin Ali. Hasil dia sebut juga, sebut malu-malu kucing. Sebut koh-koh. Pasal dia nak marah Hasan serah khalifah tu kepada Muawiyah. Atu ah, cerita dia je. Jadi apa nak rakyatnya? Kesimpulan kita boleh bagi tahu bahawa perpecahan di kalangan orang Islam ini tidak ada yang menguntungkan. Ha? Kita kena berusaha sedaya mungkin setakat kedegak yang kita ada dan itulah yang menjadi usaha pemimpin kita sendiri. Ha? Tok Guru Presiden kita sendiri usaha sedaya mungkin supaya di kalangan umat Islam ini bersatu. Bila kita bersatu, banyak kebaikan yang kita boleh laksanakan. Bila kita bersatu, agenda-agenda agama ni kita boleh bawa. Ha? Kita boleh bawa. Sama lah juga di kalangan gerakan kumpulan mana sekalipun. Kita kena bersatu di atas dasar mentauhidkan Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan cuba-cuba mensyirikan Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan mengheretkan manusia untuk mensyirikan Allah subhanahu wa ta'ala dengan pelbagai ajaran pelik-pelik yang timbul sehari-hari. Nabi pesan kepada kita fa inna minkum may ya'ish min ba'di kathira, fa sayara ikhtilafan fa alaykum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin al mahdiyyin addu al 'alayha bin nawajis Nabi kata kalau mau mau panjang lepas daripada aku gak kita panjang benar dah lepas pada nabi ni Nabi mati 1400 tahun tengah 2000 tahun dulu Nabi mati Kalau mau mau panjang Nabi kata mau ke tengok di kalangan orang Islam ni pecah paruk. Banyak berbeza. Mu ak tak selamat. Kalau mu nak selamat, mu kena pegang dengan sunnah aku. Kena pegang dengan sunnah Nabi, jangan pegang dengan ajaran orang tu, ajaran orang ni. Sunnah Nabi, Nabi ajar lagu mana kena pergi hak tu. Hak orang mari ajar ni ke dia dia macam-macam ajaran pelik-pelik ni. Kau tutup guru kita tak ada pun ajaran lagu ni zaman dulu. ni timbu. Mari mana? Ugamu ni lama je zaman Nabi dulu lagi Islam ni. Tiba-tiba hak mari baru ni, hak tutup guru kita sini pun tak ajar-ajar timbu zaman lah ni. Ramanya nyopakak tu pula atau gak serabu pala otak kita nak mikir lagu mana nah. Rekor gitu, rekor ni macam-macamnya rekor. Nabi pesan dah mu tak selamat. Mu nak selamat lagu mana? Mu kena pergi dengan sunnah aku. Mu kena buat sebagaimana aku buat. Mu kena pergi dengan sunnah khulafat ur-Rashidin. Abu Bakar, Umar, Osman dan juga Ali. Khulafat ur-Rashidin. Al Kalau pak orang ni buat, mu buat lah. Kalau pak orang ni tak buat, mu jangan tebih dia buat. Biarlah nampak molek pun. Eh, Turun ni Aziz kata kotok-kotok. Kita pergi beli sekut kedah. Sekut tu khibuk-buk gitu ya. Kotak luar ni comel. Dah tahu ke okay, kita nak makan kotak? Walaupun comel. Comel pun kita tahu muka bagi kotak. Supalah juga ajaran yang mari ke dia dalam agama ni. Walaupun nampak molek tapi kotak. Kita makan isi. Isi ke apa dia? Yang Nabi ajar kepada kita. Sunnah yang ditinggalkan oleh Nabi SAW. Para hadirin sekalian. Terima kasihlah kerana pakat tunggu belaka pada hari ni Ambo tidak nak ambil masa panjang Ambo start boleh lewat sana tu habis lewat juga tu jadi terima kasih kerana tuan-tuan semua dan juga kepada pihak penganjur sudi jumpa Ambo pada kali insya-Allah kita jumpa lagi pada masa-masa akan datang aku lu hadza wa astaghfirullah li wa lakum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh auzubillahi minasyaitanir rajim sallallahu اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. اللهم انك تعلم ان هذه القلوب قد اجتمعت على محبتك والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصره شريعتك. فاستك اللهم رابطتها واد مدها واهدها سبلها واملاها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الايمان بك وجميل التوكل عليك واحيها بمعرفتك وامتها على الشهاده في سبيلك انك نعم المولى ونعم النصير. اللهم الف بين قلوبنا واصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام واخرجنا من الظلمات الى النور. ربنا اتنا في الدنيا حسنه wa fil akhirati hasanah wa <-tua> qina adhaban nar wa sallallahu ala muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam rabbil takbir hadirin sekalian demikian tadi kuliah pagi Jumaat sesi kedua kita pada hari ini yang telah disampaikan oleh Muhammad Datuk Ustaz Ahmad Marzuk bin Syari Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama dan juga merupakan Ahli Parlimen Pekalan Cepa hadirin sekalian dimaklumkan pada minggu hadapan uh, kuliah pagi Jumaat kita Medan ilmu ini bercuti selama satu minggu sempena dengan muktamar tahunan PAS Pusat kali ke-68 yang pada tahun ini berlangsung di Kedah Darul Aman jadi sebagaimana biasalah sebagaimana setiap tahun uh, sempena muktamar kita akan bercuti satu minggu untuk memberi laluan dan peluang kepada pimpinan serta hadirin untuk beramai-ramai ke muktamar Uh, yang pada tahun ini diadakan di Kedah jadi pohon semua pengunjung para-para uh, pendengar juga para peniaga dan sebagainya untuk mengambil maklum uh, minggu depan kita bercuti dan kita akan sambung kuliah pada minggu seterusnya sebagaimana biasa, insyaAllah sekian dimaklumkan a'lam.